sini lah. Kumpulo ni, kumpulo ni. Orang kata kat sini lah. Jom, jom, jom. Hello. Hi. Hi. Trench bar, eh? Ya. Yeah. So, kumpulo ni. Ni, yeah, ni, ni display apa? Tak, ni memang untuk makan. Oh. Untuk dijual. Ada lagi, ada lagi? Ada, tinggal tiga je. Tinggal tiga? Oh. Yeah. Nak tiga-tiga ni lah? Boleh. Ni, so, flavor apa? Yang ni matcha, yang ni coklat, yang ni ruby. Ruby. Yang ni satu berapa? Satu, RM8. Si, RM8? 8 je. Serius ah? Serius. Serius, betul. Okey, saya nak tiga-tiga ni. Okey, tiga-tiga eh. Ni take away tiga-tiga. Lepas tu apa lagi nak suggest? Boleh cuba yang pistachio. Pistachio. Pistachio apa ni? Pistachio apricot. Pistachio apricot. Okey. Boleh? Ni croissant eh? Ya, ni croissant. Okey, lagi satu boleh cuba yang salted egg yolk. Yang second layer je. Salted salted egg yolk. Okey, croissant. Ni berapa ringgit? Yang ni RM14. Salted egg yolk $12. Okay, yeah. Take away juga dua. Take away juga. Okay, kita cedok semua. Cedok, cedok. Ini semua kita cedok. Lagi boleh. Nak recommend apa? Boleh cuba yang ni tak? Yang ni pun sedap. Ni apa ni? 1000 layer bread. 1000 layer bread? Ya, yeah. Maknanya bread ni ada 1000 layer. 1000 layer. Kalau saya kira satu-satu kurang satu macam mana? Boleh kira sampai besok tak payah balik. Alamak, baiklah. Okay, saya nak yang strawberry tu. Yang strawberry eh. Strawberry, boleh. Okay. Lepas tu ada apa lagi dah? Ni apa lagi? Kita ada bomboloni juga. Eh, bomboloni ni yang dulu pernah viral ni, bomboloni. Yeah, ni dulu-dulu viral. Okey, saya nak yang ni. Ni coklat dah. Yang ni coklat, yang ni strawberry. Okey, saya ambil yang coklat. Yang coklat. Okey, lagi apa ni? Tu macaron. Macaron. Plastik. Ush. Ini betul-betul macam kat France lah. Ui, macam-macam colour lah. Dia, yeah. dia flavour apa ni? So, kita ada 6 flavour. Yang belakang ni matcha yuzu, matcha almond. Almond, chocolate, pistachio raspberry, Earl Grey strawberry dan black sesame yuzu. Wah, kalau macam tu saya nak each setiap satu each take away juga eh? Take away juga. Alright. Okay. Okay, kalau nak makan pastry ni semua, apa yang best kalau kita nak pair dengan air apa yang best lah? Air. So, boleh cuba dengan hot chocolate atau ais gula Melaka latte. Ais gula Melaka latte. Yeah. Oh, ala-ala kat Melaka eh. Yeah. Okay, kita try ais gula Melaka latte dengan hot chocolate makan dengan croissant. Terbaik. Boleh. Baik. Okay. Thank you. Thank you. Hello. Alright. So here's your, yang ni ais gula Melaka latte. Ais gula Melaka latte eh. Yeah. Yang ni macaron. Okay. Dan yang ni ialah dua croissant tadi tu. Okay, thank you. Super. Okay. Ni apa ni? So yang ini kumboloni. Okay, kumboloni tadi eh. Ya, yeah, yang RM8 tu. Oh, RM8 tadi. Ush. Yang ni 1000 layer bread. 1000 layer bread. Oh, nampak tu ha. Dan yang ni kumboloni. Yang ni hot chocolate eh? Hot chocolate. Yep.